Kita dia jadi jangan lupa saksikan Suami Tanpa Cinta. Isnin hingga Jumaat. 10 malam. Ria dan Ria HD, yo. Okey. Okay, kita nak main game. Kita nak main game dengan Yusri, iaitu melihat titikkan susu pertama daripada Yusri. Mari. Ini game apa ni? Bukan. Bukan susu. Ini nak macam kena bekong. Kena bengkong. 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 Siapa yang kena bengkong? So, Lisa kena bengkong dengan Yusri. Nabil kena buat juga. Saya Nabil kena buat. Tapi saya tak bengkong lah. Saya panggil pakar. Pakar bengkong. Ah, kicuk best ni. Ah, ni pakar ni. Nampak Nabilicious tu, ha? Every week ada kat sini tau. Ya. Yeah. So, sepatutnya yang kita bengkong dia sebab dia yang tengah mengandung sekarang ni. Tapi, tak apalah. Okay. Hmm. Tak ada masa. Okey, jom. Jom. Okey, jom cepat. Macam mana ni? Macam ni kau tahu ke tidak? Ai tolonglah sikit-sikit kan. Tolong Lofa, tolong Lofa, tolong Fa. Kena masuk bawah. Kena tolong Fa. Apa? Nampaknya macam Yusri sedang mendahului. Woi, cepatlah. Depan. Hey. Kau turn, turn this way. Turn. Ya. Eh, hey. Bu depan. Sorry. Depan. Pusing-pusing. Eh, benda ni depanlah. Okey, okey. Okay. Ni pasal nak cepat punya pasal kan? Hei, kau tahu ke tidak? Okey. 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 Jom, jom, jom. Apa? Ni, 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 ni. Eh. Hey. Woi, nampaklah aku punya. Woi. Kalau atas je. Allah. Woi. Kau tengok dia punya sempurna je. Woi. Okey, macam gini. Oh my God. Ya Allah, dua orang pula tu. Ya, over sangat. Ya Allah, ya Tuhanku. Janganlah, siap dulu. Ya Allah. Eh, eh. Okey, siap. Woi! Woi, dah mampu set. Okey, sekarang dah siap, kita ambil. Tak ada lah ni, senang je. Kena ambil barang tak lambat kol. Siapa paling banyak dia menang. Yang masalah dia, aku tak boleh. Siap lagi. Dah, dah. Okay. Dah, dah, dah. Okay, kena. Dia nak juga. Ambil barang antara makul. Okay, use your knee. Okay. Senang lah, dia gerak. Okay, okay, kejap. Nak campak. Okay. Campak ke? Kita campak lah. Dia kena campak lah. Dia kena campak dari jauh lah. Eh, kena kosongan balik lah Nabil tadi. Mana boleh macam ni. Okay, mau balik. Okay. Allah. Allah. Okey. Yang you alright, kepada anda semua jangan lupa untuk saksikan Babypedia setiap hari Rabu 9 malam. Rabu 9 malam. Okey, lucu. Kita rehat sebentar kembali selepas ini. Thank you.